Community with Brain, BWB. Inspirasi beliau yang mencetuskan program Akademik Pembinaan Wanita ini untuk melihat satu proses yang tersusun. Keinginan politik, political will untuk mewujudkan institusi seperti ini. Saya doakan mudah-mudahan Akademi Kepimpinan Wanita Selangor ini dapat mengorak langkah lebih jauh. Perjalanan pengajian pelajar di UKW. Kita ada kesedaran bahawa kita tidak hanya boleh membiarkan nasib begitu saja. Saya meresmikan majlis suai kenal. Memimpin.